billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman sekalian, alhamdulillah bertemu lagi kita pada siri Ijaz Al-Quran bersama saya Ustaz Muhammad Syahid Muhammad Noh dalam kita untuk membincangkan, kita melihat ayat-ayat Al-Quran Al-Karim yang akan membawa kita memahami lebih lanjut tentang Ijaz Al-Quran. Hari ini insya-Allah kita akan melihat sebuah ayat yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman dengan bunyinya, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutasyabihan mathani taqsha'iru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah. Dzalika hudallahi yahdi bihi man yasha' wa man yudlilillahu fama lahu min had. Sadaqallahul azim. Ayat yang bermaksud, dan Allah lah Tuhan yang telah pun menurunkan sebaik-baik kitab, sebaik-baik perbualan, sebaik-baik ayat, yang mana ayat itu mengandungi persamaan dan berulang-ulang dalam kitab tersebut. Taqsha'iruhu minhu juludul ladzi, dan akan gerunlah kulit-kulit orang-orang yang mendengarnya, yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dzikrillah, dan kemudiannya akan lembutlah kulit tersebut dan hati mereka kepada berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan demikianlah Allah memberikan hidayah kepada hamba-hamba yang dikehendakinya, dan barang siapa yang Allah telah sesatkan, maka tiadalah padanya sebarang hidayah yang akan Allah berikan kepada mereka. Tuan-tuan sekalian, ayat ini secara zahirnya menggambarkan kepada kita bahawa golongan yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala adalah mereka yang senantiasa mendampingi Al-Quran Al-Karim, yang mana dengan Al-Quran tersebut hati mereka akan gentar kepada Allah Subhanahu wa taala, dan lanjutnya membawa mereka untuk berzikir kepada Allah. Kita lihat bagaimana ayat ini menggambarkan, menerangkan kepada kita bahawa orang yang senantiasa mendengar Al-Quran kalamullah, kulit mereka akan bergentar, takut dengan ayat-ayat tersebut. Takutlah berarti kata merasa gentar dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala. Maka tuan sekalian, pada zaman moden ini, para pengkaji sains, khasnya mereka yang berada di barat, mereka mengkaji bagaimana tindak balas kulit dengan suara yang didengari, dengan bunyi yang didengari yang sebagainya. Pada awal dahulu mereka mengatakan bahawasanya hanya telinga saja yang mampu mendengar bunyi dan suara dan menafsirkan maknanya menerusi impuls yang dihantar ke otak kita. Tetapi baru-baru ini mereka mengkaji, mereka mendapati bahawasanya kulit manusia juga bertindak balas terhadap bunyi dan suara yang didengari oleh kulit tersebut. Kita lihat bagaimana jikalau kita andaikan kita sendiri berada di sebuah bilik yang sejuk ataupun bilik yang panas, sudah pasti kulit kita akan menafsirkan bahasa panas terhadap diri kita. Ataupun kita berada di tengah malam yang agak menggerunkan kita, dan sekaligus kulit akan merasa kendor dan memberikan isyarat ketakutan kepada kita. Tuan sekalian, akhirnya pada tahun ini atau pada baru-baru ini, para pengkaji barat yang mengkaji bab berkaitan kulit dan sebagainya menemukan bahawa kulit manusia ini bertindak balas terhadap suara dan bunyi yang didengari oleh kulit itu. Dan ini menyokong bukti Al-Quran Al-Karim. Allah mengatakan, taqsha'iruhu minhu juludul ladzina yakhshaw. Taqsha'ir,
taqsha'iruhu minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Akan bergetarlah, akan ketakutanlah kulit orang-orang yang takut kepada Allah. Menunjukkan bahawasanya kulit tersebut bila mendengar Al-Quran Al-Karim, dia memberi tindak balas bahawasanya kulit adalah hamba Allah yang takut kepada Allah dan gentar, dan akhirnya melembutkan hati untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan sekalian, kita lihat kepada ayat lain. Surah As-Fussilat ayat ke-21, Allah mengatakan, dalam Allah menceritakan tentang gambaran orang-orang yang kufur kepada Allah Subhanahu wa taala dari kiamat nanti. Allah mengatakan bagaimana? Wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina. Qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum awwala marrah wa ilayhi turja'un. Shadaqallahul azim. Maka ketika mana Allah mengumpulkan orang-orang kafir, orang-orang yang fasik di dunia ini, maka yang menjadi saksi kepada mereka, yang menjadi saksi atas kezaliman mereka adalah kulit mereka sendiri. Maka orang kafir tersebut bertanya kepada kulit mereka, wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina. Mereka bertanya, wahai kulit-kulit kami, mengapakah kamu menjadi saksi ke atas kami? Mengapakah kamu menjadi saksi atas kezaliman kami? Maka jawab kulit tersebut, qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla syai'. Kulit itu mengatakan, kulit mereka bercakap sendiri, demi Allah lah yang telah memperkatakan kami, yang telah beri kami nikmat untuk berkata-kata pada kami, dan Allah Tuhan yang memperkatakan setiap makhluk-makhluknya. Maknanya tuan sekalian, bila mana kulit itu mampu menjadi saksi kepada kita hari kiamat nanti, ianya telah pun mendengar segala perbuatan kita di dunia ini. Maka nanti Allah akan menggunakan kepada mereka, kulit-kulit kita, kuasa untuk berkata-kata di hari kiamat nanti, dan mereka menjadi saksi terhadap perbuatan hamba-hamba di dunia ini ataupun di alam yang fana ini. Oleh itu kita lihat bagaimana kalimah-kalimah Allah, ayat-ayat Allah tidak ternafi, tidak berbeza dengan kajian yang telah ditemukan oleh manusia pada hari ini, membenarkan bahawasanya setiap ayat-ayat Allah merupakan i'jaz kepada manusia, dan setiap kalam Allah, setiap ayat-ayat Allah adalah ayat yang memberikan makna i'jaz kepada kita, yang sewajarnya kita beriman dan bertambah iman kita dengan mendengar dan mengkajinya. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.